Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke kelas pendidikan Islam tahun 1 bersama saya Ustazah Amiza. Untuk tajuk kita pada hari ini ialah Sekolahku Gemilang. Sekolahku Gemilang, iaitu di bawah bidang jauh. Objektif pembelajaran kita pada hari ini, murid akan dapat membaca perkataan suku kata terbuka dan tertutup dengan tepat. Dan murid juga boleh menulis perkataan terdiri daripada suku kata terbuka dan tertutup dengan betul. Sebelum kita memulakan aktiviti pembelajaran kita pada hari ini, mari kita ingat semula, kita imbas semula huruf-huruf penting. Dan jangan pernah lupa dengan huruf-huruf ini. Huruf yang pertama ialah huruf alif. Huruf alif boleh mewakili huruf A dan huruf I. Contohnya, alif A, alif A, aya. Alif E, enam. Huruf yang kedua pula ialah huruf ya. Huruf ya boleh mewakili huruf I dan huruf I juga. Contohnya, alif ya I, alif ya I, I T, alif ya E, ekor, alif ya E, ekor. Dan huruf yang ketiga ialah huruf waw. Huruf waw boleh mewakili huruf U dan huruf O. Alif waw U, ubi. Alif waw U, ubi. Alif waw O, obor. Alif waw O, obor. Saya ulang. Alif A, aya. Alif E, enam. Alif ya I, ite. Alif ya E, ekor. Alif waw U, ubi. Alif waw O, obor. Mari kita membaca perkataan bersama-sama. Murid-murid boleh merujuk buku teks muka surat 74. Gambar yang pertama ialah gambar laut. Mari kita eja perkataan laut bersama-sama. Murid-murid sila ikut. Lam alif la, hamzah waw ta'ud. Laut. Gambar yang kedua pula ialah gambar paus. Pa alif pa, hamzah waw sin us. Paus. Gambar yang seterusnya pula ialah alif ya I. Murid-murid sila ikut. Kaf nun kan, ikan. Gambar seterusnya ialah sin waw so, ta waw nga tong, so tong. Gambar seterusnya ialah kaf ke, ta mim tam, ke tam.
seterusnya ialah Jim Je Ro Wau Ngarung. Jerung. Seterusnya ialah Tayati Rohnim Ram. Tiram. Gambar seterusnya ialah Kaf Ke Rongarang. Kerang. Yang seterusnya ialah Sin Ya Si Pawau Taput. Siput. Aktiviti kita pada hari ini ialah murid-murid sila buka buku aktiviti muka surat 84. Arahannya ialah bulatkan suku kata yang betul. Bulatkan suku kata yang betul. Gambar yang pertama ialah gambar atap. Gambar yang kedua ialah gambar apple. Yang ketiga, ular. Yang keempat, emak. Yang kelima, itik. Dan yang keenam, orang. Murid-murid, sila baca betul-betul sebelum anda membulatkan suku kata. Seterusnya, buat juga buku aktiviti muka surat 85. Arahannya ialah bina perkataan dan tulis. Gambar yang pertama ialah gambar kerang. Murid-murid kena eja kerang. Kerang. Kemudian sambungkan. Murid-murid boleh rujuk semula video yang kita telah belajar tadi. Yang kedua ialah gambar ikan. Yang ketiga ialah gambar sotong. Yang keempat, ketam. Yang kelima, udang. Dan yang keenam ialah tiram. Sekiranya anda sudah siap, pastikan anda hantar tugasan tersebut dekat WhatsApp untuk disemak dan rekod DVD. Tahniah, anda telah selesai. Selamat berehat dan menjamu selera. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.